¡Bonnie! Sini. Molí acá. Bien. Bon, enggak boleh masuk-masuk, Boni. Bon. Boni. Sini Uni. Sini turun. Nah, panggil. Boni. Takut masuk ke lubang tu, enggak keluar-keluar dia. Alamat. Boni. Bon. Sini Bon. Bon. Uni. Hey. Uni. Turun sini. Hey. Sini Bon. Sini. Turun. Sini turun. Hey. Turun Bon. Sini turun. Ayo Bon, sini Bon. Ayo Bon. Ayo pulang. Hei. Ini kemaju. Rokok. Ayo Bon. Ini. Ayo pulang dah. Sini, Bon. Iya.